Smart AC1 TD perisai COVID-19. Smart AC1 TD ialah produk biometrik anti-epidemik terkini yang mengimbas suhu badan pengguna, wajah dengan pelitup muka serta telapak tangan. Peranti ini mempunyai pilihan untuk menyekat akses pengguna apabila mereka mencatat suhu badan tinggi melebihi 37.5 darjah Celsius atau apabila pengguna tidak memakai pelitup muka. Smart AC1 TD menawarkan dua pilihan dirian untuk desktop dan juga dipasang di palang. Peranti ini juga boleh dipasang di dinding sebagai sistem kawalan akses sesuai untuk pelbagai jenis pintu masuk. Smart AC1 TD melindungi pekerja dan premis anda dari simptom COVID-19.